大家好，我是 Husna， 今天我用马来语为大家朗读，同大家分享一首来自马来西亚的关于和平的诗歌。 Negara kita pelbagai bangsa, berbeza pandangan perkara biasa. Jangan dibiar menjadi bisa, hidup terancam sepanjang masa. Berbeza budaya bukan halangan, jurang kecil dibesar jangan.Kurangkan iri anjuran dingan, harmoni nyusa kian perpanjangan. Kepada orang hendaklah hormat, hendak menegur hendaklah cermat. Bersatu padu itu matlamat, jangan dinyala dendam kesumat. Semua tak boleh mementingkan diri, berjuang untuk kaum sendiri. Sejarah lama harus susuri, insaf hakikat.Sedarlah diri， 我在全世界为你读诗，同你一起诗约万里。